Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Untuk video kali ini kita akan belajar mengenai integrating factor. Integrating factor ialah one of the method that we can use to solve the first order differential equations. Okey, kita guna integrating factor ni bila mana kita tak dapat nak separatekan the variable. Jadi bila tak dapat separate the variable, kita akan selesaikan differential equations tu menggunakan method integrating factor ni. Untuk lakukan integrating factor, kita kena pastikan kita punya soalan itu berada di dalam bentuk yang ini, dy dx tambah pxy equals to qx, di mana px dan qx itu ialah any functions in terms of x. Jadi kalau kita recall semula separable variable, contohnya seperti dy dx sama dengan px qy ataupun dy dx sama dengan px over qy kan, dan so on. So ini ialah contoh bila mana kita boleh buat separable variable. Tapi kadang-kadang ada soalan yang memang kita tak dapat nak separatekan the variable, so kita akan menggunakan konsep integrating factor. So ini ialah form dia lah. Dalam integrating factor kita akan ada 3 step yang paling penting, iaitu yang pertama kita akan cari dulu apa itu dia punya integrating factor dengan menggunakan formula ni. Yang kedua kita akan multiply the differential equation tu dengan integrating factor yang kita dapat tadi. Integrating factor yang kita dapat tadi. Dan yang terakhir ialah kita akan integrate both sides. So kita akan cuba buat latihan untuk lebih nampak. Okey, ini ialah example 1. Kita ada soalan dy dx tolak y per x plus 1 sama dengan x. Jadi soalan ni kita akan selesaikan menggunakan integrating factor. Kenapa kita guna integrating factor? Sebab kita tak dapat nak separatekan the variable. Okey. Jadi step yang pertama ialah kita kena pastikan soalan itu berada di dalam bentuk dy dx tambah pxy sama dengan qx. Okey, ini step yang pertama. Jadi untuk nampak lebih jelas, kita cuba susun soalan ni. Jadi kita akan dapat sini dy dx tolak 1 per x plus 1 darab dengan y sama dengan x. So kita nampak jelas bahawa dy dx sama dengan dy dx. So tambah px, maksudnya kita punya px sekarang ialah, px kita ialah negatif 1 per x plus 1. So kita ada y dan y. Jadi kita punya qx ialah x. So kita punya qx ialah x. Step ni penting sebab kita perlukan maklumat px untuk cari integrating factor. Okay, jadi step yang pertama dah susun, dah dapat px, kita kena cari dulu integrating factor. So kita punya integrating factor ialah, ini ialah formula untuk integrating factor, E integral px dx. Okay, macam nak kira kita masukkan saja px itu. Jadi kita akan dapat E integral, negatif letak kat luar siap-siap, 1 per x plus 1 dx. So ini sama juga dengan E negatif, integrate 1 per x plus 1, kita akan dapat ln x plus 1. Untuk simplify E dengan ln, pastikan tak ada apa-apa yang mengganggu dekat tengah ni. So kita kena bawa naik negatif 1 kat sini. Jadi kita akan dapat sini E ln x plus 1 negatif 1. So kita akan dapat x plus 1 negatif 1 ialah 1 per x plus 1. Jadi ini ialah kita punya integrating factor. Perhatikan, perlu berhati-hati bila mana terdapat simbol negatif dekat px ini. Kenapa perlu berhati-hati dengan negatif? Kerana dengan adanya negatif, integrating factor kita akan jadi 1 per x plus 1. Andai kata kita tersalah, tak ambil negatif, okay? Kalau tak ambil negatif, nanti at the end kita hanya akan dapat kita punya integrating factor ialah x plus 1 sahaja. So dah salah lah kat sini. So berhati-hati, perlu betul-betul compare adakah px kita tu ada negatif ataupun tidak. Dan tak perlu letak plus C kat sini, tak perlu. Ok, step seterusnya ialah kita akan multiply both sides of kita punya differential equation dengan integrating factor yang kita dapat tadi. So multiply differential equation with integrating factor. So kita punya differential equation ialah dy dx tolak dengan y per x plus 1 sama dengan x. So kita akan multiply both sides of this differential equation dengan integrating factor yang kita dapat tadi. Jadi kita akan darab dengan integrating factor 1 per x plus 1 dan juga 1 per x plus 1. Okay, so kita akan dapat 1 per x plus 1 dy dx
tolak dengan y per x plus 1 square sama dengan x per x plus 1. Selepas kita multiply dengan integrating factor, step seterusnya ialah kita akan ambil sini d dx, buat bracket, kita akan letak integrating factor dan juga y. Sama dengan salin semula apa yang terdapat di bahagian kanan. So kita akan ada sini x per x plus 1. Okay, cikgu ulang semula. Selepas multiply both sides of the differential equation dengan integrating factor, step seterusnya ialah kita ambil apa yang ada dekat sini. So ni ialah d dx, buat kurungan. Kita akan ambil integrating factor kita dengan y. Sama dengan salin semua function yang berada di bahagian kanan. X per X plus 1. Dekat step ni sebenarnya kita telah jadikan statement ni kepada yang ini. Okay, kita macam reverse process. Ini bukan magic. Awak boleh cuba differentiate 1 per X plus 1 kali Y ni. Awak akan dapat jawapan yang atas ni. Okay, cikgu boleh cuba buktikan yang step ni memang betul. Kalau cikgu differentiate for example 1 per X plus 1 dengan Y cikgu guna sini product rule. So u v prime differentiate y ialah dy dx, u v prime tambah v ialah y, u prime. Okay, u prime differentiate 1 per x plus 1 ialah negatif 1 per x plus 1 kuasa 2. Kalau cikgu expand ni, cikgu akan dapat x plus 1 dy dx tolak y per x plus 1 the whole thing square. So memang samalah. Okay, ni sama dengan ni. So maksudnya lepas kita multiply differential equation dengan integrating factor tu, untuk dapatkan step ni kita reverse the process. So awak boleh guna method yang cikgu ajar tadilah untuk dapatkan statement yang ni. Dan kita akan teruskan kepada step yang seterusnya. Okay, step seterusnya ialah kita akan integrate both sides. Okay, kita akan integrate both sides of the differential equation. Jadi kita akan letak integral d dx 1 over x plus 1y. So ni dx. So sama dengan integral x over x plus 1. Ni pun letak dx. Kalau nak jelas letak apa dekat sini, tengok kat sini lah. Okay, dx, so dx. So nak buat apa dekat sini? Kalau kita tengok statement ni kan, kita ada integrate and differentiate. So bila kita differentiate sesuatu term tu, lepas tu kita integrate balik dia, kita akan dapat benda yang sama. So dekat step seterusnya ni hanya ambil apa yang berada di sini saja. So kita akan dapat sini ialah y per x plus 1 lah, ataupun 1 per x plus 1 darab y. So sama dengan tugas kita sekarang ialah untuk selesaikan apa-apa yang terdapat di bahagian kanan ni. Jadi sekarang kita perlu selesaikan the integral of x over x plus 1. Sebabkan ini ialah improper fraction, jadi nak senang kita akan buat long division dulu. So x over x plus 1. So kita akan dapat 1 x plus 1 minus. So ni kosong, right? So kita akan dapat sini negatif 1. Jadi statement ni kita boleh tukar kepada 1 minus 1 over x plus 1. So ni sama juga dengan 1 minus 1 over x plus 1 dx. Okay, so step seterusnya kita hanya perlu integrate sahaja. Integrate 1 ialah x. Integrate 1 over x plus 1 ialah ln x plus 1. Dan last kali kita akan letak plus c. Kat sini kita ada y over x plus 1. Untuk jadikan y as a subject, kita bawa naik saja x plus 1. So kita akan dapat y sama dengan x minus ln x plus 1 plus c multiply dengan x plus 1. Inilah jawapan kita. Okay, sekarang kita akan pergi kepada example 2. Soalan dia ialah r dt dr tolak 2t tambah r sama dengan 0. Okay, ini ialah statement yang awak kena hafal. Dy dx tambah pxy sama dengan qx. Okay, tolong hafal statement ni, dy dx tambah pxy sama dengan qx. So bila awak dapat soalan for example dt dr ni kan, ini kan dt per dr. So awak akan tukarkan semua y kepada t dan semua x akan jadi r. Jadi statementnya akan jadi dt per dr tambah prt sama dengan qr. Okay, cikgu ulang.
Yang ini awak kena hafal, dy dx tambah pxy sama dengan qx. So, bila mana soalan tu melibatkan dt per dr yang ni, dt per dr, awak tukarkan semua y jadi t dan semua x jadi r. Okay. So, nanti awak akan end up dengan yang warna purple ni. Okay, sekarang kita akan susun equation ni sampai sama dengan dt dr tambah prt sama dengan qr tu. So, kalau perasan dekat sini, dia ada r dekat depan dt dr. Sedangkan kita perlu jadikan equation tu macam ni, dt dr, tanpa ada apa-apa dekat depan ni. So, step yang pertama ialah kita kena dulu dividekan semua equation ni dengan r. Ataupun kita kena multiply semua equation ni dengan 1 per r. Okay, step yang pertama kita kena buat apa? Kita kena hilangkan r dekat depan ni, so dia akan jadi dt per dr tolak 2t per r tambah 1 sama dengan 0. Sekarang kita kena susun sampai nampak macam statement purple ni. Jadi kita akan dapat dt per dr tolak 2 per r kali t sama dengan negatif 1. So sekarang kita boleh compare dt dr, ini pun dt dr tambah prt. Maksudnya tambah prt. Ni t kan. So maksudnya kat sini kita punya PR ialah negatif 2 per R. PR tu maksudnya a function in terms of R. Okay, sama dengan, so maksudnya kat sini kita punya QR ialah negatif 1. Okay, so it can be a constant or any function in terms of R. So inilah kita punya maklumat. Jadi dah dapat maklumat PR and QR, kita boleh teruskan kepada step untuk cari integrating factor. Okay, step yang pertama tadi cari IF kan, integrating factor. So formula kita ialah E integral PR dr. Kalau kita punya equation tu ada PS, kita buatlah PX dx. Kalau dia PR, kita buat PR dr. So kita akan dapat E, the integral of PR kita ialah negatif 2 per R. So letak negatif 2 dekat luar. Jadi sini 1 per R dr. Kita akan dapat E negatif 2. Integrate 1 per R akan dapat ln R. Okay, tak perlu letak C. Untuk simplify E dengan ln, kita kena bawa negatif 2 naik atas. So, kita akan dapat E ln R negatif 2 sama dengan 1 per R square. Okay, step seterusnya ialah kita akan multiply both sides of the differential equation by kita punya integrating factor yang kita kira tadi. Pastikan ambil equation yang telah disusun seperti equation yang kita perlukan yang tak ada apa-apa dekat depan dt dr tu. So sini akan jadi dt per dr tolak 2 per r kali dengan t sama dengan negatif 1. So kita multiply dua-dua ni dengan 1 per r square, ini pun 1 per r square. Step seterusnya kita expand. Jadi kita akan dapat 1 per r square dt per dr tolak dengan 2t per r cube sama dengan negatif 1 per r square. Okey, ingat balik step seterusnya. Ambil d dr, buat bracket besar, ambil integrating factor dengan t. So integrating factor kita ialah 1 per r square, ambil t, tutup kurungan, sama dengan salin semua yang di bahagian kanan, negatif 1 per r square. Okey, cikgu ulang semula. Ambil d dr, buat bracket besar, ambil integrating factor dan juga t. Dekat bahagian kanan ni salin je semua yang ada. Jadi statement ni bukan magic. Bila mana awak differentiate 1 per r squared darab dengan t ni, awak akan dapat semua term yang ni. Okey. So, step yang seterusnya kita akan integrate both sides. Okay, integral d per dr 1 per r square t, ini pun ada dr, sama dengan integral negatif letak dekat luar 1 per r square, ini pun dr. Jadi sekarang kita differentiate dan integrate, kita akan dapat benda yang sama. So salin balik statement ni. So, kita ada kat sini 1 per r square t sama dengan
kita perlu selesaikan integral dekat bahagian kanan. Jadi integrate negatif 1 per r square boleh tukar dulu kepada negatif r negatif 2 dr. Kita akan dapat negatif r, negatif 2 plus 1 is negatif 1 divided by negatif 1 plus c. So at the end kita akan dapat t per r square sama dengan positif 1 per r tambah c. Dan kita boleh jadikan t as a subject. So t sama dengan 1 per r tambah c semua darab dengan r square. So inilah jawapan kita. Kita recall balik, kalau soalan kita dy dx kan kita akan cari y sampai dapat y in terms of x. So kiranya kalau soalan kita ialah dt per dr, maksudnya kita akan cari t in terms of r. Okay, so ini ialah jawapan untuk soalan yang kedua. Okay, sekarang kita akan tengok example 3. So kita ada t dy dt tambah 2y sama dengan cos t per t. Dan kita ada maklumat tambahan iaitu y pi equals to 0. So berdasarkan soalan ni, pi ialah x, 0 ni ialah y. So yang pertama kita akan tulis statement yang kita hafal. Dy dx tambah pxy sama dengan qx. Jadi berdasarkan soalan ni kita nampak bahawa dia melibatkan dy dt. Jadi kita akan tukarkan semua x kepada t. Jadi kita akan dapat dy dt tambah pty sama dengan qt. Berdasarkan equation dy dt tambah pty sama dengan qt ni, dekat depan dy dt tak ada apa-apa. So kita kena pastikan kita kena hilangkan t ni dengan cara bahagikan semua dengan t ataupun multiply with 1 over t. So kita akan dapat dy per dt tambah 2 per t kali y sama dengan cos t divided by t square. Now kita boleh compare. So kita ada dy dt, pty. So pt ialah 2 per t, y ialah y lah. So kita punya pt ialah 2 per t dan qt kita ialah cos t divided by t square. So kita boleh proceed untuk cari integrating factor. Formula dia ialah E integral pt dt. So E 2 over t, 2 boleh tak dekat luar, 1 over t dt. So kita akan dapat E 2 integrate 1 over t is ln t. Okay, tak perlu tak plus c. So untuk simplify E dengan ln, 2 ni kita kena bawa naik atas. Jadi kita akan dapat sini ialah E ln t square sama juga dengan t square. Jadi integrating factor kita ialah t square. Okay, next step kita akan multiply our differential equation dengan integrating factor. Pastikan ambil equation yang telah disimplify, yang ini ya. So dy dt tambah 2 per ty sama dengan cos t divided by t square. Our integrating factor is t square. So t square and t square. Expand the equation. So we have here t square dy dt plus with 2ty equal to cos t. Next step, d dt bracket besar, ambil integrating factor dan y. So integrating factor and y sama dengan salin semua pada bahagian kanan. Ambil d dt, integrating factor dan y. Dan bila mana kita differentiate ni, kita akan dapat semua term dekat atas ni. Seterusnya kita akan integrate both sides of the equation. So kita ada equation d dt t square y sama dengan cos t. So kita akan integrate both sides of the equation. Differentiate dan integrate kita akan dapat benda yang sama. Integrate cos t akan dapat sin t, jangan lupa letak plus c. Now kita diberikan maklumat y pi is equal to 0, maksudnya x is equal to pi and y is equal to 0. So kita kena cari apa itu nilai c. Oh, bukan x yang sepatutnya dia ialah t. So kita diberikan maklumat t is equal to pi and y is equal to 0. So kita perlu cari apa itu nilai c. Jadi pi square kali 0 sama dengan sin pi plus c. So c is equal to, sin pi ialah 0, so c is equal to 0. Jadi our final answer will be t square y sama dengan sin t plus 0.
Okay, C ialah 0. So kita akan dapat Y sama dengan sin T over T square. So this is our final answer. Okay, example 4 kita ada ET dr dt tambah 2 ETR sama dengan 3. Dan kita ada maklumat R0 sama dengan 2. So ni maksudnya kita punya T ialah 0 and kita punya R ialah 2. So as usual, kita hafal dy dx tambah pxy is equal to qx. Dan soalan ini ialah dr dt. Maksudnya tukar semua y jadi r dan semua x akan jadi t. So kita akan dapat dr dt tambah ptr sama dengan qt. Tukar semua y jadi r dan tukarkan semua x jadi T. So berdasarkan equation yang kita dapat ni, tak ada apa-apa dekat depan dr dt. So kita akan dividekan semua dengan et. Jadi kita akan dapat dr per dt tambah 2r sama dengan 3 per et. Jadi bila kita compare dr dt, ptr, kita ada 2r dekat sini. So maksudnya kita punya PT ialah 2. Ini kita ada R, ini pun ada R. Jadi PT kita ialah 2. So PT it can be any function in terms of T or any constant. Sama juga dengan QT. QT it can be any function in terms of T or any constant. So dalam sini kita punya QT ialah 3 per ET. So our first step is to find the integrating factor. The formula is E integral PT dt. So kita akan ada E integral PT kita ialah 2 dt. Integrate 2 dt kita akan dapat 2t. Tak perlu letak plus C. Okay, next step kita akan multiply our differential equation by integrating factor. So our equation is, pastikan ambil yang telah disimplify ya. Darab dengan integrating factor. Integrating factor kita ialah E2t. So sini pun E2t. Jadi kita expand, kita akan dapat E2t dr per dt tambah 2E2t darab dengan R sama dengan simplify ET dengan ni, kita akan dapat 3ET. Step seterusnya ialah d dt bracket besar, ambil integrating factor dan juga R sama dengan bahagian kanan salin semua. Seterusnya kita akan integrate both sides. Kita akan integrate both sides. So dt sini dan dt sini. Differential integral dapat benda yang sama. So sini kita akan buat E2t times R. Integrate 3et ialah 3et dan letak sini plus C. Kita diberikan maklumat R0 is equal to 2. Maksudnya dekat sini t is equal to 0 and R is equal to 2. So kita kena cari apa nilai C. Jadi we have E2 times 0 times 2 equal to 3E0 plus C. So E0 is 1, 2 is equal to 3 plus C, so 3 is equal to negative 1. So our final answer will be E2TR is equal to 3ET minus 1. So R is equal to 3ET minus 1 divided by E2T. Kalau nak simplify lagi, kita boleh simplify kepada 3 E negative T tolak E negative 2T. So this is our final answer.